Muslimat mempunyai keistimewaan dan peranan yang tersendiri di dalam perjuangan untuk menegakkan Islam. Setelah Allah Subhanahu wa taala memilih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi rasul akhir zaman, dan Allah juga memilih Ummul Mukminin Khadijah radhiyallahu anha adalah orang yang pertama beriman sebelum berimannya Ali bin Abi Thalib, Abu Bakar As-Siddiq dan lain-lain.没有糖尿病啊，婆婆没有糖尿病啊，弟弟，今天有上学吗你？啊，有上学。弟弟几年级了？四年级。哦，四年级啊，读画画啊。懒惰从小字的。那这对对没？嗯，我懒惰从小。啊，关于课课，不，功课有做吗？表弟。啊。功课有做吗？没有做。哎。